Hai, selamat pagi. Sekarang kita berada di Pejabat Urus Tia Daerah Kecil Sok. Seperti yang kita tahu, hari ini merupakan peresmian sambutan Pesta Kaamatan untuk Daerah Kecil Sok yang akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Dato Elron Alfred Angin, iaitu Menteri Belia dan Sukan Sabah merangkap Adun N45 Sok. Acara akan bermula pada jam 1 petang, so let's go and see. Sampai